Semua telah menyedari Khalid dengan Azmini bergaduh, tetapi mereka tidak dapat bergaduh secara terbuka kerana Anwar Ibrahim. Dalam Dewan Pertahanan Negeri terjelas bagaimana Azmin Ali telah menyela pentadbiran Khalid Ibrahim, dan Azmin Ali memang nak jadi menteri besar, dan dia akan pastikan Khalid Ibrahim takkan jadi menteri besar selepas ini. Jadi atas dasar itulah Anwar Ibrahim menganggap Azmin Ali sebagai anak emasnya, buah hati Anwar Ibrahim. Dia akan berikan negeri yang kuat kepada Azmin Ali sebagai satu kenderaan untuk dia maju ke hadapan. Sebab itulah Anwar Ibrahim beri Azmin Ali pengerusi PKR Negeri Selangor. Dan ini akan menjadikan saingan yang hebat kepada Khalid Ibrahim. Dan saya yakin bila Khalid Ibrahim bertanding Azmin Ali, Khalid Ibrahim kalah. Kalau Khalid Ibrahim ni dia rasa dia hebat. Memang Khalid Ibrahim memang daripada dulu lagi, daripada di Gatri lagi, dia menganggap dia yang paling hebat sekali. Sebab itulah orang tak boleh tolerate dengan sikap dia. Dan dalam politik dia akan anggap dia hebat, tetapi di bahagiannya sendiri tak boleh dikawal. Malah masalah-masalah di dunia sendiri hari ini telah ditimbulkan oleh rakyat, dan mereka cukup tidak puas hati dengan pentadbiran Khalid Ibrahim. Dan sikap inilah sebenarnya akan membunuh karier politik Khalid Ibrahim. Sikap egoistik, sikap sombong, sikap grandios, ini yang menyebabkan dia akan tersungkur dalam politik. Jauh-jauh sikit. Jadi di mana pula peranan seorang lagi anak Pak Ibrahim, Zaid Ibrahim tu? Zaid Ibrahim, saya ingat di peringkat akhir akan berkompromi dengan Azmin Ali. Dia akan menentang Khalid Ibrahim dan juga Syed Hussein. Inilah yang saya lihat, dan nampaknya Zaid Ibrahim dengan Azmin akan team up untuk menyerang Khalid Ibrahim dan rakan-rakannya. Dan saya lihatlah sebenarnya Azmin Ali dan Khalid Zaid Ibrahim tak ada masalah untuk kalahkan Khalid Ibrahim, kerana Khalid Ibrahim pun tak ada base. Dia political base dia tak ada. Di Selangor ni pun dia jadi menteri besar, menteri besar yang tak disukai oleh PKR, menteri besar yang disukai oleh PAS, dan juga oleh orang-orang Melayu yang lain. Dia hanya disukai oleh DAP kerana dia sanggup membiarkan dirinya dikudakan oleh DAP. Sebab itulah apa-apa keputusan pun yang DAP buat, dia tak pernah menentang. Saya ambil contoh tentang penjualan arak dulu pun, dia tak menentang. Dan bermakna kes ahli majlis, DAP buat keputusan, bukan Khalid Ibrahim. Sepatutnya Khalid Ibrahim buat keputusan sebelum DAP buat keputusan, sebab dia berkuasa dalam negeri Selangor. Tapi dia biar DAP pecat dulu baru dia ikut. Dan isu-isu Esko, kerajaan tempatan, Ronilio umpamanya, dia tak ditangani dengan baik. Dan ini menjadi keresahan kepada rakyat. Selagi Khalid Ibrahim sanggup menjadi kuda tunggang DAP, selagi itu dia besar. Tetapi ia tidak disukai oleh PKR, oleh PAS. Ini realiti. Dia sebenarnya perimpunan agama lain ni, kalau ikut perlembagaan ni benarkan. Kalau kita lihat pasal 3 perlembagaan negara, mengatakan bahawa Islam agama persekutuan dan agama-agama lain boleh diamalkan selagi tidak mengganggu urusan agama Islam. Selagi perimpunan ini tak ganggu agama Islam, kita tak boleh halang. Tapi kalau dibuat perimpunan dekat masjid, dalam masjid, ganggu semayang, itu tak boleh. Jadi saya rasa UMNO sepatutnya berfikiran terbuka dalam hal ini. Tak boleh halang. Kerana dalam perlembagaan jelas memberikan hak kepada orang bukan Islam untuk mengamal, berhimpun di mana-mana mereka suka selagi tidak mengganggu urusan agama Islam. Itu dibenarkan oleh perlembagaan. Dia populis, tapi mereka telah mengukir janji. Jadi kalau kata populis, mungkin di kalangan orang bukan Islam dia become populist issue. Tapi di kalangan Islam dia akan hilang
pengaruh. Dan inilah hari ini yang terdesak. PAS nampaknya dia terlalu beria-ia untuk menarik pengundi-pengundi bukan Islam sehingga meninggalkan pengikut-pengikut tegar mereka. Ini masalah dia. Tapi kita harus menghormati perlembagaan negara bagi saya. Jadi apa yang dilakukan mestilah mengikut perlembagaan negara. Kita tak boleh menentang kerana itu termasuk dalam perlembagaan. Pertamanya kita tak tahulah asli ataupun palsu surat tersebut. Tetapi kalaulah benar surat palsu saja boleh dapat projek berjuta-juta. Kalau surat yang sebenar disusuli pula dengan telefon daripada esko berkenaan, saya lihat beliau terlalu berkuasa di Selangor. Lebih berkuasa lebih besar saja.